Assalamu alaikum, everyone. We are back again with Jom Tera Cakap Melayu with me and also Coach Niz. Hi, Coach Niz. Hi, Aliza. How are you? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, me also, alhamdulillah. Okay, Aliza, we are already in episode 11. How's your revision session last week? Okay lah, I do my numbers, but I didn't do my tips because you know why? I can't decide what I'm going to tips on. Okay, never mind. For today, I'm going to show you something. Oh, that wasn't right. I couldn't decide what to do tips on. Okay. Sorry, my English kind of skipped right there. Okay, Aliza, for today and the rest of you, for those who are watching, thank you for keep on supporting us. Terima kasih sebab support saya dan Aliza Kim. Minggu ini, kita ada perubahan dalam modul hari minggu ini onwards lah ya, di mana kami akan ataupun saya sendiri nak share pada Aliza lebih kepada culture Melayu kita. Okay, insyaAllah. So, tunggu sampai habis, watch it out. Okay, jom Aliza, jom Tera cakap Melayu. Yeah. Okay, as usual, slot mahir IPA, the magic symbol. We go for the magic symbol first. Before we start to explore about Malay language, let's do the IPA first. Okay. The symbol for today are, okay, this is what you have. This actually your movement of your lips and teeth, upper teeth, the same, yeah? One is voice, one is voiceless. So something like this. Upper teeth touch your lower lips. Okay. Okay. For this symbol, this one is like an F, right? So the pronunciation is for this one, you have to put in your voice. Okay, should I try? Okay. You want me to try? Okay, you can see my mouth. Okay. You can see my mouth. And then the other one. And then? Okay? Okay, alright, let's see. Okay, ini arahan dalam bahasa Melayu. Normally, I give you dalam bahasa Inggeris kan? Now, I give you in bahasa. Ooh, so, letakkan macam ni, tapak tangan anda di hadapan mulut. Like this, Aliza. Oh, okay. Tapak tangan, bukan jari, tapak. This is called tapak tangan, ah. Okay, palm. Okay. Palm, yes. Kemudian, lanjutkan bunyi untuk kedua simbol. Lanturkan bunyi. Okay, tengok untuk simbol anda akan merasa sedikit angin yang dihasilkan di tapak tangan. You can feel the flow of air. Okay. Untuk V, angin kurang sikit because voice, okay? Okay, that's the difference between these two symbol. Okay, pada penonton, ini perbezaan dia. Okay, let's see. Kita buat rhythm lembutkan lidah anda dengan melatih bunyi-bunyi bagi suku kata di bawah. Kita nyanyi lagu Twinkle Twinkle lagi, Aliza. Oh. Twinkle little star. Okay, ready? Oh, yo, like this ah. Okay. Okay, Aliza, wait ah. You can see here we have two this one ah. It's not because, it's not typo. Different pronunciation. Sebutan yang berbeza. Okay, for different. Yes. Fe and fe, very good. Okay. So the pronunciation is fu, fa, fi, fe, fe, fo. Va, vu, vi, ve, ve, vo. Okay, you do it first. Fa, fu, fi, fe, fe, fo. Va, vu, vi, ve, ve, vo. Okay, remember, one is with the airflow. Fa, fa, fu, fi. Okay. Okay. The down one is va, vu, vi, ve, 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 vo. Okay, inshallah. Let's sing the song. Listen, yeah. Let's listen like this, yeah. You have to sing. I listen first, or what? You listen first. Okay. Okay. Fa, vu, fi, fi, ve, ve, vo. Fa, vu, vi, ve, vi, vi, ve, ve, vo. Okay, are you ready? No, but I'll try. Okay, go ahead. Va vu fi fi. Va va va. Fa vu fi fi. Va fa vo. Va fu vi vi. Fe va fo. Okay, but that was slow version.
Naya. Fast. We want to soft, lembutkan lidah you. Okay, lidah you kasi lembut eh. Silakan okay. Laju sikit, laju sikit. Okay, okay, okay. Okay. Fa, vu, fi, fi, va. Fa, fo, vo. Va, fu, vi, vi, fe, va, vo, vo. Okay, okay. Bolehlah potongkan. Bolehlah potongkan. Okay. Okay, so kita pergi pada seterusnya. Okay, let's have fun with card ASK. Okay, Aliza. This week, susah sedikit. Difficult a bit. Okay. You have to come up with your board game. Okay. Where's my board game? Okay, it's here. What am I going to do? Okay, sediakan board game anda. Yang ada di set ni. Aliza, yours board game. Is it any Arabic there? Yeah, have Arabic. I don't know Arabic good, or Jawi, but I think it's Arabic. Jawi something lah adalah ya. Yeah. Okay. Perhatikan kod-kod yang di screen anda. We will see afterwards. Okay, teka dah bagi tahu penonton KSK berdasarkan kod rahsia yang telah diperolehi. What is mean here, Aliza? You have to break the code like last week. Oh, but, okay. But, remember here. The code that you break is not in order. Oh, so I have to respell. Yeah. Oh my God. Respell the ages semula dan juga tunjukkan kad tu. Baru dikira ni. Para penonton kita kira berapa lama Aliza ambil. Okay, duration Aliza ambil untuk solve this code. Okay, let's see. Okay, Aliza, cara dia begini. Ini code rahsia yang pertama, the first one. Okay, para penonton, board game ni adalah card ASK, alright? Okay. Break the code using the card ASK board game. This is level up. Once you have break the code, you have to arrange the letter to know the right words. Are you ready? Inshallah, let's do it. Kita kira sama-sama berapa lama Aliza nak settlekan ni. Okay, silakan satu, dua, tiga. Ready? One, two, three, four. Where's 16? Ah, there. Six. 7, 8, 17. 9, where's 17? 10, 11, wait, covering, 12, covering, 13, 14, 15, what is this? 16, 17, 18, 19, wait, is it one word or many word? One word, 21, yes. It's a card. 22, 23, 24. Oh, from the category that we do already. Not really. 26. A new one. Nasi lemak. No. Not nasi lemak. You have to figure out here. Then you will get the clue, darling. 23, 3, 4, 16, 2, 22, 17, 13. I put already. It's on my paper. So, I don't know. But it's from a new category, is it? Yes. New category. I think so, yeah. Hiya. Then I need to find the new category ones. What is that? What is it? Nak tolong tak, Aliza? Biar cari, kan? Let you cari lah. Kami kata biar cari sendiri. Aliza, you can Do it. Aliza, you can do it. Fast. How? What is 23? Is what, Aliza? 23 is L. Okay, mana cari kad yang ada L? L, but it doesn't. But it doesn't start with L, isn't it? No. Yeah. Kapal, no, it's not this one. Okay. Perita, not this one. Police, no. Chef, no, too short. Tiga, guru, tiga, no. Ada T, Aliza. Huh? Ada huruf T. Yeah. Okay. L ada, T ada. S-H-P-O-A-I. H, okay. S-H-P-O-A-I. H-S? No, there's T, L-T, S-H-P-O-A-I. Rearrange. You will find it for sure from your car ASK. Huh? Oh, you. I'm looking twice already. you will see. Let me check it out. Mine.
My. I already found the car. Yeah. Aliza, wow. I beat you already. Okay. It's okay. Can beat. Hospital lah. Hospital. Yeah, betul hospital. Hospital. Ada tak? There you go. Lama lah. 2 jam pun siap. Yeah, hospital, Aliza. Hayo. Cannot think. Last week so easy lah. So kacang lah kan. Sekarang kita buat susah sikit. Okay, ready for the second one? Everything dropping everywhere. Okay. Hayya. Okay. Now, rahsia kedua. Ta-da! Oh, yo. Okay. T. O. 3. 2. 2, 5, 6, 10 dengan 9. Cari dekat ni. M. Penonton yang ada kat ASK, sila cari. Ada board game, ya. Cari. Ini boleh main dengan anak-anak kat rumah. Kan? Seronok, kan? Nah. Persis. Apa dia? Okay, Aliza, can you find it? What is that? Okay, I found it. Okay, the letters are T-O-Y-M-N-E. And it is monyet, monkey. Monyet, yeah. Okay, dia tengok. Monyet. Yeah, betul. Monyet. Okay, seterusnya. Kod rasa yang ketiga. Oh my god. Pendek je. S. Where's the 9? 4, 9, 7, 11, 3. Para penonton, jom cari. Cari ni. Tak nampak saya punya. Tada. Jom cari. 4, 9, 7, 11, 3. What's that? Why so short? Too short. Also don't know. Yelah. Panjang pun komplain. Pendek pun komplain lah. 4 letters only. Okay. I try to find, what is it? 4. Ada S. Ada S, 9. 9 is what? 9. Just cari. Ada E. I got S, E, A, T. But how come it's not clicking in my brain at all, even though it's very short? It's not clicking in my brain at all. S, 17, A. 3, 3 apa 3? T. Haha. Sate. Sate. Itu macam keluar kabut sangat. Kata tak ada, tak ada kan. Nah, betul. Congratulations, tepuk untuk Aliza semua. Congratulations. Tahniah. Yes, it's a sate. Ada keempat. Ta-da! Oh, it's frozen. You're frozen. Apa dia? 10, 4, 13. Okay. I can see you now. Okay. Okay, 10 is 17, 4, 13, 2, 12. 15 is A, 10, 4 is 10, S, 10 adalah N. I, 2 is P. Okay, para penonton, setelah kita tunggu ni, ini adalah cara untuk ajar, kalau kata ada anak-anak kat rumah, bolehlah untuk spelling. Kan? Kita minta macam ni, kita berkata macam ni, dia kita suruh dia spell. Kita bagi perkataan. So, dia akan menggerakkan minda mereka. So, Aliza, have you found it? Wait. No, I'm checking the letter. Yeah. Okay. What is this? N-A-S-I-P-G. What's that? I dah jumpa dah. I dah tahu dah. Sudah. I don't know. I dah tahu dah apa tu. Ada. I dah jumpa dah. I dah pegang lah kat tu. Nampak tak para penonton? Dia memerlukan untuk surat. I know. Pisang. Yeah, pisang guys. Okay, betul. Banana atau pisang. Habis dah untuk slot. Okay, alright. Sekarang slot atas bahasa. Yang mana Aliza kita akan teruskan dengan pembelajaran kata hubung. Conjunction. Okay, yes. Okay, again, kata hubung ialah perkataan digunakan untuk menggabungkan perkataan dengan perkataan. We use conjunction to combine word and word. Rangkai kata, phrase and phrase, ayat dengan ayat, sentences and sentences, okay. So, yang pertama, tengok dekat signboard ni, Aliza. Yang pertama, yep. Nampak apa ni?
Aliza ada driver license tak? Ada. Ada. Okay, ni login ini gambar apa ni? Kat Malaysia ada juga jumpa ni kat highway-highway ke kat kampung-kampung ke ada jumpa simbol ni. Simbol apa ni Aliza? Slippery road ahead. Ya, yeah, jalan licin. Slippery jalan maksudnya licin Aliza. Okay. Jalan licin. Okay. Licin. Sekarang kita nak guna apabila, when. Apabila. Kalau bahasa pasarnya apabila. Oh, okay. Kalau bakunya apabila. Okay. Apabila digunakan untuk menerangkan masa berlakunya sesuatu peristiwa atau kejadian. Apabila kita gunakan to show apa the when it happened. Okay. Tapi it's not in the question form. It's in the sentence form. Okay. Okay. Bukan untuk ni bukan untuk soalan. Okay. Boleh eh? Sila buat ayat. I make a sentence. How to say road ah? Jalan ah. Jalan. Jalan. Lincin. Apabila hujan ada hujan. Ya, boleh juga tu. Pandainya. Okay. Contoh, apabila hari hujan, jalan itu menjadi licin. Wah, samalah macam saya punya ayat. Okay, apabila hari hujan, jalan itu menjadi licin. Okay, seterusnya. Kerana, because. Kerana kau. Wah, cewa. Okay. Kerana, okay. So kita gunakan kerana, tekan. Digunakan untuk menyebabkan sebab atau alasan. Reason, purpose. Okay, alright. Sila buat ayat. Mak saya go to the hospital. Go to the hospital, how ah? Go, pergi. Pergi hospital kerana COVID-19. Dia. Oh, bukan. No. dia sakit perut. Perut lah ke perut? Perut. Yes. Mak saya pergi hospital kerana dia sakit perut sangat. Wow. Maaflah pandailah. Okay. Ni boleh juga. Ni ayah saya. Muhammad tidak hadir ke sekolah. Didn't go to school. Kerana ibunya sakit. Because his mom start feeling well. Okay. Boleh kerana Okay. Okay. Seterusnya. Hingga. Until. Hingga until okay. Bila nak guna? Digunakan untuk menerangkan akibat ataupun kesan impact of impact. Duration boleh juga. Okay. Boleh tak penonton? Okay. Boleh kan? Okay. Apa ayat yang boleh buat? How do you say work? Saya kerja. Hingga. Saya kerja hingga mata saya sangat sakit. Wah! Sangat. Saya kerja hingga mata saya sakit sangat. Ataupun saya kerja hingga lewat malam. Saya kerja hingga lupa nak makan. Okay. Dia meneruskan kerjanya hingga selesai. She continued with her job or her task until finish. Itu hingga. Tahu pandai guna hingga Okay. Now, let's practice your understanding. Bina satu ayat berpandukan arahan yang tertera di screen. You have to come up with your own sentence based on the picture given. Okay? Okay, insyaAllah. Okay, ini kat SK kita. Gita dan guru. Kata hubungnya adalah kerana. Okay. Kerana.
Oh, how are these? Because of what? How? Ah. Hari ni guru music at ke sekolah. At the school? Ke sekolah? Kena? Ah, sekolah. Ke sekolah kerana dia teach guitar. How? Teach guitar. Ajar main gitar. Ajar main gitar. Ajar bermain gitar. Ajar bermain gitar. Atau okey boleh. Ayah ajar pelajarnya bermain gitar. Okey. Boleh juga atau buat macam ni. Abang ataupun Ali. Ali menjadi guru muzik kerana suka bermain gitar. Oh, okey. Okey. Dia ada salah. Ali so, become a music teacher because he likes to play guitar. Mm-mm. Yeah, betul. Pandai. Bagusnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kedua, tembikai dan beruang. Hingga. Hingga. Hingga is until. Burung makan tembikai hingga what's mouth? Mulut. Mulut. Mulut merah. Ya, yeah, betul. Beruang makan tembikai hingga mulutnya merah. Okey. Boleh. Atau bercakap beruang makan tembikai hingga terlalu kenyang. Too full. Okey, boleh. Good. Seterusnya. Meja dan restoran katanya adalah apabila? Apabila? When? Okay. Apabila saya. How do you say go again? Oh yeah, you just told me. Pergi. Pergi. That's right. That's right. Saya. When? Okay. Apabila saya bila restoran. Apabila restoran tak faham. Oh, apabila saya bila restoran like that? Bila itu apa? Apabila when I go to the restaurant. Apabila saya pergi. Oh, pergi. Oh yeah, that's right, pergi. You just told me and I forgot immediately. Apabila saya pergi restoran, saya suka sit. Oh no. Duduk meja outside. Meja di luar. Meja di luar. Okey, di luarnya. Okey. Okey, good. Bagus. Maksudnya apabila saya pergi ke restoran, saya suka duduk di meja luar. Ataupun kalau nak bagi best, apabila saya ke restoran itu, saya dapati tiada meja. Faham okay. Tak? Apa no, saya? not quite. Okay, so, apabila saya pergi ke restoran itu. Okay, when I go to that restaurant. Saya dapati. What's dapati? Found out. Oh, I found out. Okay, tiada meja. There are no tables available. Tiada meja, okay. Tiada meja kosong, okay. Bagus, okay. Sekarang ni. Hari ini kita ada slot baru Alicia sister ya. Yang mana saya nak bila you kita nak pergi jump into the communication part. Yang mana okay. Slot komunikasi harian orang Malaysia. So okay. Aliza kena tahulah. I tahu dah 10 tahun kat sini kan. 11 dah. Okay. So tengok sini eh. I akan bagi you senario untuk Aliza. Yang menonton betul juga eh. Okay. Okay, hi, Assalamualaikum, Sis Aliza. Today, question will share about some polite phrases dalam bahasa Melayu. Ready, sister? Alhamdulillah, yes! Let's do it. Okay. Situation one. You want to interrupt when a Malaysian is talking. How will you interrupt with a polite sis? Dalam bahasa Melayu.
I don't know. Okay, kalau you nak interrupt, okay, you nampak tengah duduk seseorang ke ataupun tengah bercakap ke, you kena cakap macam ni. Bolehkah, bolehkan awak, okay, bukan bolehkan, bolehkah awak benarkan saya bercakap? Bukan kan eh, kat sini, satu kan sekejap. Bolehkah? Okay, sini saya tukar jadi H. Okay, bolehkah awak benarkan saya bercakap? So macam mana? Have anything apa dalam bahasa Inggeris? Nothing shorter lah. Nothing shorter lah. Nothing shorter. Ini polite phrase. Oh, polite okay. Phrase. Polite needs to be longer. Okay. Bolehkah awak benarkan okay, saya benarkan saya bercakap? Bercakap. Bercakap. Okay, bolehkah awak bolehkah dalam bahasa Inggeris apa? Is it okay? Dalam for you? Okay. Something I speak? Okay. Kalau dalam bahasa Inggeris dia jadi macam ni Aliza. Will you please permit me to speak? Okay. So ingat eh, kalau nak bercakap nak cakap excuse me, will you permit me will you please permit me to speak ataupun bolehkah awak benarkan saya bercakap? Atau okay. you macam dengar arguing, people tengah argue ke apa kan? So you want to say excuse me, saya mau bercakap. Okay. Minta maaf bagi bolehkah? Saya cakap. Yes. What? Boleh. Okay, bolehkah maksud saya Bolehkah awak What I mean kalau kata You want me to say right? Okay, I talk sekarang. No, I nak terangkan senario dia. Okay, go ahead. Kalau Aliza nampak when you see somebody talking, okay, ataupun formal or informal, sama ada in the swan, so you just say maaf ya, nak cakap sikit pun boleh juga. Itu pendek lah. Maaf ya, nak cakap sikit. Okay, if it's more familiar, not as polite as this. Yes, yang ini lebih polite. Okay. Kalau tiba-tiba kan Aliza nak cakap dengan Prime Minister kan? Okay. bolehkah tuan benarkan saya bercakap? Okay. So this polite phrase I would say to someone who is like a boss or a leader or something like that. Someone that you respect ke macam itulah. Okay, second one. You are in the lecture hall. Suddenly you heard your classmates are busy chit-chatting like the hall are theirs. What is a polite phrase to ask them to slow down their noises? Okay. Dalam bahasa Melayu ya? I don't know, but basically you're telling them to stop talking or to quiet down, right? Kalau bahasa kasar dia ataupun bahasa pendek dia, senyaplah. Okay, senyaplah. Okay, shut up, right? Senyaplah. Tapi kalau polite sikit, Aliza, polite. Kita kan orang Islam, kena polite. How to say? Bolehkah kamu bercakap perlahan sedikit? Bolehkah kamu bercakap perlahan sedikit? Ya, pandai. The shortened version. Shut up. Senyaplah. Tapi kalau panjang, bolehkah kamu bercakap perlahan? Slow down. Okay. Will you please speak slowly? Okay, but so it's slowly, not quietly. It's quiet, no more voice. Okay. Okay, alright. Boleh eh? So, terusnya. You are waiting for a bus at a bus shelter. You find a bench, got an empty seat for you to sit. What is a polite phrase to ask people who are there to move a bit? Okay, I bet it starts with bolehkah. Okay, bolehkah apa? Bolehkah kamu or awak?
One of those. Awak ke kamu pun boleh. Boleh. Kalau kalau saya tak kenal, saya akan panggil, if a stranger to me, saya akan panggil tuan. Cik. Tuan. Okay. Encik pun boleh. Bolehkah encik? Bolehkah puan? Ataupun cik. Kalau perempuan, kita panggil puan. Kalau kita nampak elderly sikit, kita panggil puan. Okay. Okay. Anyway, that's the first two words, isn't it? Yalah, betul. Yalah. The rest how? Okay. Bolehkah kamu berganjak sedikit? Berganjak is move over, is it? Yes, betul. Okay, bolehkah kamu berganjak sedikit? Okay, so Aliza, bila kata stranger, kalau you nak respect, you just say, bolehkah encik berganjak sedikit? Okay. Bolehkah encik berganjak sedikit? Kalau perempuan? Bolehkah cik berganjak sedikit? Pandai. So, jawapan apa? Will you please move a bit? Uh-huh. Okay, boleh eh? So, but usually we'll just do this. Tepi sikit. Yeah. Itu body language. Yeah. Okay. Tapi kalau orang utara, tepi sikit. Tepi sikit. Tinggal tu je tinggal. Tepi sikit. Okay. Alright, next. You are attending a religious talk in an open hall. You find there is empty seat to be taken, but there's a person who put his stuff on the chair. What's the polite phrase to ask, his permission to let you take the seat? Okay, hopefully it's her, because I'll be sitting next to her. Okay, so kita tukar, put her stuff on the chair. Okay. Okay, so it would be bolehkah cik or puan. Uh-huh. Move your stuff off the chair. Move your stuff off the chair. Itu bahasa Inggeris. Tak aci, itu bahasa Inggeris. Ditukar ni. Itu bahasa Inggeris. Kita nak bahasa Melayu. Bolehkah? Cik lah. Kalau kata, kalau kita tukar jadi her. Okay, kita tukar jadi her. Jadi dia akan jadi cik. Aliza, dalam perempuan ni dia sensitif sikit. So if you're not so sure sama ada this a lady dah kahwin ke, married ke, tak kahwin ke, just call cik je. Okay. She'll be happy either way. Okay. So, bolehkah kamu benarkan saya duduk juga? Okay. Can you allow me to sit? So it's like a sign lah. I want to sit. So of course you have to move your things, right? So can you please let me sit? Will you please let me sit? Okay. Bolehkah kamu benarkan saya duduk? So, acting, you'll have to... Bolehkah kamu benarkan saya duduk? Yeah! Okay. Kalau kata yang lebih harsh, saya nak duduk ni. Bossy. Okay, saya nak duduk ni. Okay. Tak reti ke nak clearkan barang kamu? Contoh. Tapi kita kan Muslim, so kita kena... A nice way. As nice as possible. Okay? I will try. Next time my friends are chatting in WhatsApp, I will try one of these to interrupt them politely. See what they say to me. Okay, good. Next one. So be the last one. You are late for attending a strict lecturer's class in your university. What's the polite phrase to apologize on your behavior? I'm so sorry, teacher. Bahasa Melayu. Ini cikgu pure Melayu punya. Maaf, teacher. Maaf, teacher. Apa? Biasanya kalau kita ampun, yeah. Apa macam tu? Very, very exaggerated. Let me in. Saya minta maaf. Saya minta maaf sebab terlewat means late, is it? Terlewat sedikit. Sebab is for being late a little bit. Because. Aliza, orang Malaysia ni suka sangat terlambat, terlewat, ter ini. Okay. Aliza, terah means tak sengaja lewat. T-E-R means adalah terlewat. Macam accidentally, tak sengaja. Ooh.
Absolutely. Okay. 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 Saya minta maaf sebab terlewat sedikit. Lepas tadi you lambat kan? So begitu jugalah. Saya minta maaf sebab terlewat sedikit. Macam tu. Okay. Okay, so I'm sorry I got a little late. Okay. Okay, habis komunikasi harian. So nanti kau belajar lagi. Okay? Okay. So, okay, seterusnya. Kali ni, para pelukis sekalian dah tak ada logat utara. Kita akan ajar Aliza peribahasa Melayu. Yeay, peribahasa. Malaysian old folk saying, Aliza. Ha, nama dia peribahasa. Peribahasa, okay. Old folk saying, Clever, clever squirrel fall or fell on the ground at last. What is it supposed to mean? sorry. Oops. It's funny. Okay. Clever. Dalam bahasa Melayu. Okay. Ni I direct translate Google, WhatsApp, apa di atas. Okay. Clever squirrel fell on the ground at last. Maksudnya, pandai-pandai tupai melompat, jatuh juga ke tanah. Apa tu nak dengar tak? Okay. Clever pandai tau. Pandai-pandai tupai. Clever squirrel. Tupai is squirrel. Squirrel, yeah. Okay. Fell on the ground. Okay. Jatuh ke tanah juga. At last tu juga. Okay. Ini belum lagi. Ini just ada muka di mouth first. Peribahasa ini kan we call it as proverb, yeah? Okay. The first one. The rice is turned into porridge. The rice is turned into a porridge. Ini broken okay. English, yeah? Broken English, okay. Okay. Apa tu? Tahu tak? Nasi something. What's porridge, eh? Porridge. Bubur. Bubur. Okay. Nasi something bubur. Bubur. Okay. Dalam peribahasa patutnya macam ni. What's the meaning? Nasi sudah menjadi bubur. Nasi sudah menjadi bubur. Ini old folks saya kata no use already. Nasi sudah menjadi bubur. Nasi sudah menjadi bubur. Like that. Maksudnya, don't cry over spilled milk. This is the proper one. Oh, like that. Jangan jadi macam ni, jangan ya. The rice is turned into a porridge. Bukan, salah. This is broken English. It's supposed to be, nasi sudah menjadi bubur adalah don't cry over spilled milk. Okay. Apa maksudnya kat sini? Faham tak? Yeah. Okay. Understand. It's too late already. Yeah. So, dalam bahasa Melayu kita panggil, nasi sudah menjadi bubur. Talk to my hand. Okay? Alright. Seterusnya. All blood must be paid with blood. All life must be paid by with life. Excuse me. Why is it terrible? What are you teaching me? So scary. Sebab Melayu ada cakap macam ni tak, Riza? I takut you buat direct translation, you ingat, blood must be paid by with blood. A life must be paid with a life. Apa maksud dia? Maksudnya, macam ni, hutang darah dibayar darah. Hutang nyawa dibayar nyawa. Okay. Dalam bahasa Inggeris, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Oh, like that. Okay, cuba baca. Hutang darah dibayar darah. Hutang nyawa dibayar nyawa. Yeah. Okay, maksudnya. Still scary though. What you give, you get back. Or something like that lah. So, jangan translate ni jadi macam ni eh. Okay, boleh para penonton? Okay, saya tengah ajar dia. Takut dia dah translate dia nanti kadang. Seterusnya, if you snow, you will save.
Okay, makes sense. If I slow, I will save, yes. Okay, ni, apa maksud dia? Turtle. Okay, ni, dia lambat asal selamat. Dia lambat asal selamat. Ini kan Eliza, one peribahasa yang sangat-sangat popular dalam connection ni. Okay. Biasa okay. Cakap, eh janganlah, don't speed up, biar lambat, asal selamat. Okay. Better late than never. Okay. Okay, boleh eh? Next one. Banana never fruit two times. Okay. Aduh, lagi perut. Okay. What is the meaning? I don't know. Pisang tak berbuah dua kali. Okay, maksudnya lightning never strike twice. Okay. Eh, this one tak ada eh. Banana never fruit two times. Ni tak ada eh. It's not exist, you know. This is broken. Yeah. Okay. It's supposed to be lightning never strike twice. Okay. Pisang tak berbuah dua kali. Yeah. Pisang tak berbuah dua kali. Okay. I think this is the last one. Let your bone become white but never let your eye become white. Okay. Apa maksud dia? Let your bone become white but never let your eye become white. Maksudnya, biar putih tulang, jangan berputih mata. Biar berputih tulang, jangan berputih mata. Inilah tadi. Let your bone become white but never let your eye become white. Apa maksudnya? Better death than dishonor. Oh. Something like that. Okay, like the white eyes is like cowardice, like that. Yes, okay. Ini ada lagu. Biar putih tulang, jangan putih. Betul ke lagu saya nyanyi tu? Okay, penonton. So Ariza, kalau you dengar sebuah proverb ni, hati-hati. Jangan direct translate eh. Google translate tiba-tiba you dapat macam ni lah. Okay. Okay, habis dah kelas kita. Yeah. Alright, hari ni Ariza banyak dah mula belajar banyak benda eh. You have learned a lot. Saya dah kenalkan Ariza dengan the secret of Malay language. Tepit lah sedikit demi sedikit. Okay Ariza, what do you learn today? I learned that Google Translate is very bad at translating proverbs. Okay. Aliza, so for next week, for next Wednesday, your assignment is that you have to recall all this, and then of course, if possible, you still owe me, you know, you need to give tips. Nasihat tips. I couldn't decide what to give tips on. Contoh. Okay, stay safe at home. Bahasa Melayu apa? Don't know. Stay safe at home. Duduk di rumah, jangan lari. Duduk di rumah, jangan lari. Bukan. Duduk di rumah supaya selamat. Duduk di rumah, something-something selamat. Supaya something. selamat. Okay. Lagi satu, kita jaga kita. That one's easiest. Kita jaga kita. We take care of each other. Itulah nasihat-nasihat yang simple. Okay. Bangun pagi kosok gigi, Aliza. Okay, tak apa. Nanti Aliza cari eh. So next Wednesday penonton, pastikan Aliza buat homework dia. Jadi kena tag kita, okay, tag saya. Saya nak tengok homework Aliza untuk the whole module 11, okay?
Oh, inshallah. Okay, that's all from me, Aliza. Okay, alhamdulillah. Okay, jumpa lagi lain sesi. Hmm, jumpa lain. See you next session. Yes. Yay. Okay, yay. Coach Nis, jazakallah. Thank you. Bye. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.